Nama saya, nama glamour saya Mr. Bozo the Clown. Nama betul Nur Aslim bin Nordin. Umur baru 14 tahun. Muda lagi lah. Saya dah buat 10 tahun dah. Alhamdulillah hari ni ramai. Sambutan memang meriah. Kalau ada badut ni budak-budak memang suka. Betul tak bang? Betul tak adik? Ini unlimited balloon dalam masa 3 jam. Yes, unlimited balloon lah. Adik-adik boleh dapatkan balloon 10 kali. Ini peluang adik-adik nak dapatkan balloon free. Okey, untuk kalau macam ni ramai, saya kena buat simple-simple lah. Biasanya saya boleh buat Spiderman, saya boleh Doraemon, Caterpillar, mak ayah muka makcik, pakcik pun boleh, abang pun boleh buat. Setakat ni budak-budak saya bagi pistol, love, pedang, teddy bear, bunga. Mak ayah boleh. Pedang kosong je, panjang. Berpeluh saya tengok lah. Ini papa tanya, dia sampingan lah. Kalau ada orang panggil lah. Kalau tak ada, tak ada lah macam tu. Simbolik penjarahan. Satu.